bahawa dengan pengumuman yang telah dibuat tadi oleh Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya tadi, iaitu Parti Barisan Nasional telah pun mendapat kedudukan yang membolehkan Kerajaan Barisan Nasional ditubuhkan dengan simpul majoriti. Maka ini bermakna saya akan mengambil tindakan untuk menghadap di Paduka Baginda Tuan Agong pada hari Isnin 10 bulan untuk menubuhkan kerajaan. Jadi apa-apa pandangan yang berkaitan dengan keseluruhan pilihan raya yang kemudian akan kita tahu semuanya, saya akan buat kenyataan dan beri pandangan lepas semuanya selesai. Itu saja lah saya punya statement, very simple statement. Terima kasih. Mr. Sri, yes. What do you feel about the mandate given by the people? It's not a two-thirds majority. Well, at the moment, it is not two-thirds. We'll see what happens when everything, all the announcements has been made. Saya tak lihat begitu. Saya lihat hanya ini adalah pendirian kerajaan, pendirian rakyat yang mahu supaya mereka meningkatkan kekuatan mereka lagi untuk tidak mahu memberi kita 2/3. Dan kita tengoklah apa nak jadi dan tu kita akan buat kesempatan. Kita akan buat kesempatan. Datuk Sri, rakyat mungkin juga signal kepada kerajaan bahawa mereka tidak puas hati dengan berapa tindakan yang mengambil mungkin dalam tindakan mungkin barang atau sesuatu. Mungkinlah macam-macam lagi yang mereka buat akan memberi mesej, tapi yang pentingnya ialah saya akan cakap tentang semua perkara ini kemudian. Okay? Terima kasih.